Assalamualaikum dan selamat salam sejahtera. Nama saya Muhammad Faiz Amni Beramlan. Jadi saya akan membentangkan tentang satu tajuk inspiration board, iaitu daripada Lipsheet, subjek visual merchandising, Lipsheet practical 5 task 2. So move on. Jadi ini adalah my idea for display item. So saya mengambil gambar yang memaparkan tentang jam tangan. So saya mengambil jam tangan sebagai display item saya. So menerusi dalam gambar ni, kita boleh lihat di satu display di mana dia memaparkan jam tangan. So bagi dalam idea saya, saya ingin memaparkan display jam tangan untuk dimasukkan ke dalam display yang saya akan reka nanti. So kita teruskan. Jadi dalam display yang saya akan buat, di mana boleh nampak pada gambar yang sebelum ini, jadi ini adalah tiga komponen yang saya akan tambah untuk saya letakkan pada display item saya. So yang pertama, saya letakkan box, iaitu saya akan meletakkan kotak di belakang, iaitu dijadikan sebagai background. And then dah tentu ada display item, iaitu jam tangan itu di hadapan. And then box ini saya akan diletakkan di tepi, di bahagian belakang, dan di bahagian sisi kanan dan bahagian sisi kiri. Okay, jadi apabila saya letak kotak yang berbentuk seperti macam separa segi empat, so dalam masa yang sama saya juga akan meletakkan satu background, iaitu saya akan lekatkan background pada kotak di bahagian belakang, iaitu boleh lihat gambar itu background hijau, macam dia apa, menunjukkan nature. So boleh nampak gunung ataupun kebanyakan dalam gambar tu berwarna hijau, warna pokok, warna tanah yang subur. So saya akan letakkan di bahagian belakang, belakang, pada bahagian belakang display item. So di bahagian kanan dan kiri juga saya akan lekatkan sejenis wallpaper juga, wallpaper, tetapi wallpaper yang berwarna hijau mengikut seperti mana background yang utama di bahagian belakang belakang display item. So apabila saya buat saya tambah wallpaper pada kotak di sisi belakang, sisi kiri dan sisi kanan, saya juga meletakkan daun, seperti daun palsu ataupun daun plastik. Saya letakkan di bahagian bawah, di bahagian lantai, ataupun dikatakan sebagai lantai lah, pada display item yang saya akan buat. So daun juga berwarna hijau, so dia mengikut warna background yang saya letakkan di bahagian sisi kanan, sisi kiri dan bahagian background utama di bahagian belakang. So saya akan taburkan daun pada lantai. And then saya, itulah sahaja yang saya boleh, yang saya mahu buat pada display item saya. Okay, itu yang pertama, saya letakkan kotak, saya letakkan background wallpaper, dan saya letakkan daun plastik, daun tiruan.
dan supaya ia nampak cantik, mana mengikut tema warna hijau yang saya suka. Dia seperti mengikut tema nature. Okay. Baiklah, itu sahaja daripada saya berkaitan dengan background yang saya akan buat bagi saya siapkan untuk di masa yang akan datang. So, terima kasih, sekian daripada saya. Terima kasih kerana sudi mendengar. Assalamualaikum.